Usul untuk menangguhkan mesyuarat di bawah peraturan mesyuarat 18.1 oleh Yang Berhormat bagi kawasan Ampang. Ya, sila Yang Berhormat. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Tuan Sri Yang Dipertua, Datuk Yang Dipertua, perkara usul menangguhkan mesyuarat di bawah peraturan 18.1 merujukkan pada peraturan mesyuarat 18.1 dan 2, dengan ini saya mohon mencadangkan bahawa setelah meneliti laporan oleh Penan Support Group terhadap konteks lebih luas eksploitasi seksual wanita dan gadis penan di Baram Tengah dan Ulu Baram Sarawak, satu Suruhanjaya Diraja harus ditubuhkan untuk segera menyiasat keberkesanan tindakan oleh Kerajaan Negeri Sarawak dan Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat dan pihak polis dalam menangani masalah ini setelah mendapat pengesahan dari laporan jawatan kuasa bertindak peringkat kebangsaan bagi menyiasat dakwaan penderaan seksual terhadap wanita kaum penan di Sarawak. Datuk Yang Dipertua, pada bulan Oktober 2009, laporan jawatan kuasa bertindak peringkat kebangsaan bagi menyiasat dakwaan penderaan seksual terhadap wanita kaum penan di Sarawak telah didedahkan kepada umum dan mengesahkan telah berlakunya penderaan seksual kepada gadis dan wanita kaum penan. Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat telah merangka program-program untuk mengurangkan masalah ini dengan memberi kesedaran pada kaum penan dan juga siri rondaan dari pasukan polis. Pelancaran laporan konteks lebih luas eksploitasi seksual wanita dan gadis penan di Baram Tengah dan Ulu Baram Sarawak pada 7 Julai 2010 baru-baru ini telah mendedahkan bahawa terdapat 7 kes baru penderaan seksual di kalangan gadis dan wanita kaum penan. Penan merupakan salah satu kaum asal di negeri Sarawak. Malaysia telah meratifikasikan United Nations Declaration on the Rights of Indigenous People yang digagaskan pada 13 September 2007. Deklarasi ini menegaskan bahawa tanggungjawab untuk melindungi orang-orang asal terletak di bawah kerajaan yang memerintah. Begitu juga Malaysia meratifikasi Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, CEDAW. Laporan dari Penan Support Group ini menedahkan bahawa usaha-usaha oleh pihak kerajaan untuk melindungi gadis dan wanita kaum penan masih tidak memberi kesan untuk mengurangkan bukan sahaja masalah rogol, serangan, penculikan, kahwin paksa, keganasan rumah tangga, gangguan keluarga mangsa oleh pemangsa, tetapi ia merupakan petunjuk kepada masalah yang lebih serius yang menjadi punca sebenar masalah ini seperti kemiskinan tegar, ketiadaan kad pengenalan, kesukaran kemudahan kesihatan dan kemudahan pendidikan, mata pencarian yang semakin hilang akibat hutan yang ditebang tanpa melakukan perbincangan bersama kaum penan yang menyami hutan tersebut sejak berabad-abad lamanya. Sehingga hari ini tiada seorang pun yang diheret ke muka pengadilan untuk bertanggungjawab ke atas penganiayaan ini. Berikutan implikasi kepada imej negara yang melibatkan hak-hak asasi kaum asal yang perlu dilindungi. Saya menggesa supaya langkah segera dilakukan melalui Dewan Rakyat untuk menggesa penubuhan sebuah Suruhanjaya Diraja untuk tujuan menyiasat masalah ini. Datuk Yang Dipertua, kita juga kecewa bila melihat bahawa laporan National Task Force tidak diambil kira dan pihak polis di Sarawak juga mengatakan tidak ada dana untuk buat penyiasatan. Menteri Taib Mahmud juga, Chief Minister juga menafikan teks tentang apa ni kes eksploitasi seksual ini. Baca dalam teks dan sahaja, juga beberapa kes yang kita lihat bahawa ada tangan-tangan yang tidak dalam sengaja. Teks sahaja yang yes, itu tambahan sikit, elaboration sikit. Ya, jadi atas kepentingan tentu ini yang melibatkan kepentingan rakyat umum yang perlu disegerakan, saya mohon usul ini dibincangkan dan saya minta agar apa kes ini dibincangkan kerana memandangkan Perdana Menteri akan pergi ke sana pada 22 hari bulan, maka seeloknya Perdana Menteri membawa jawatan kuasa Suruhanjaya Diraja ini bersama-sama beliau untuk menyiasat perkara ini agar ianya menunjukkan bahawa ada kesungguhan untuk menangani masalah ini. Terima kasih. Ya. Yang Dipertua, boleh kita respon terus ke? Datuk Yang Dipertua, boleh kita respon pada usul? Ucapan, ini usul 18.1 Yang Mohamad. Jadi prosedur mana yang perlu kita ni nanti sekarang peluang saya akan buat selepas ini. Halal Yang Berhormat, saya telah menerima satu pemberitahu usul di bawah peraturan mesyuarat 18 dalam kurungan 1 daripada Ahli Yang Berhormat kawasan Ampang pada hari Isnin 12 Julai 2010. Teks usul itu adalah seperti yang dibacakan oleh Ahli Yang Berhormat itu sebentar tadi. Bagi membolehkan perkara ini ditimbangkan oleh majlis mesyuarat hari ini,
Saya sebagai yang dipertua hendaklah berpuas hati bahwa perkara yang dibangkitkan oleh ahli yang berhormat itu memenuhi tiga syarat. Syarat yang pertama ialah bahawa perkara itu tertentu. Syarat yang kedua ialah adalah bagi kepentingan orang ramai. Dan syarat yang ketiga ialah ia berkehendak disegerakan. Saya telah meneliti perkara ini dan saya mendapati bahawa tertentu, perkara ini adalah perkara yang tertentu. Kepentingan orang ramai, ia adalah bagi kepentingan orang ramai. Berkehendakan disegerakan, masalah yang melibatkan dakwaan penderaan wanita dan gadis penan merupakan perkara yang serius. Dan saya telah dipahamkan bahawa satu jawatan kuasa bertindak peringkat kebangsaan telah pun ditubuhkan untuk menyiasat serta melaksanakan usaha secara berterusan dalam menangani masalah tersebut secara holistik. Hal-hal yang berhormat, oleh yang demikian, perkara ini tidak perlu disegerakan. Oleh itu, saya menolak usul ini di bawah peraturan mesyuarat 18.2. Datuk Speaker, saya rasa kes ini harus dibahaskan kerana kalau 2 tahun lepas tidak terdesak, sekarang tak terdesak, 2 tahun akan datang pun tidak terdesak. Bila yang akan terdesak? Dan National Task Force ini memang dah diberikan tanggungjawab, tetapi mereka tidak dapat ada apa-apa pun hasilnya kerana Kerajaan Negeri Sarawak dan kerajaan yang bertanggungjawab Barisan Nasional dan juga pihak polis tidak mahu mengambil tindakan terhadap mereka-mereka yang telah menjadi perogol-perogol. Jadi sampai bila? Sampai kalau sekiranya perogol itu ada datang dari Pakatan Rakyat, barulah nak ambil tindakan. Cukuplah, Yang Amat. Kita berpandukan kepada peraturan mesyuarat. Dan itulah keputusan mesti harus dibahaskan untuk membentuk Suruhanjaya diraja, Datuk Yang Dipertua. Tidak boleh, Datuk Dipertua daripada Sarawak juga kan? Yang berhormat, tak dengar jawapan. Ya. Tak dengar huraian tadi. Satu jawatan kuasa bertindak peringkat kebangsaan telah pun ditubuhkan. Yang berhormat, Nas Suruhanjaya. Dan satu jawatan kuasa bertindak telah ditubuhkan. Gagal untuk buat tindakan selepas 3 tahun. Laporan ini keluar sampai sekarang tidak buat apa-apa lagi. Sampai ke kita nak gadis penan itu habis di sana dijahanamkan atau dikorbankan oleh mereka-mereka pembalap-pembalap Samhil, Interhil dan juga Rimba. Kita dalam peraturan 18.1, 18.2. Ya, tapi saya ingin keputusan saya berdasarkan kepada peraturan ini. Kenapa tidak dibincang, tak mau dibahaskan di Dewan ini? Peraturan usaha mesyuarat dan usul-usul perang undang-undang sewa beli.